100 unit dekoder MyTV percuma disumbangkan kepada keluarga B40 di kawasan Dun Jelai sempena program Hogoh at Pahang anjuran RTM. Sumbangan bertujuan memberi kemudahan kepada mereka menikmati saluran televisyen percuma dengan kualiti siaran berdefinisi tinggi. Penyerahan sumbangan disempurnakan Ketua Pengarah Penyiaran, Datuk Cik Roslan Cik Daud. Di hari ini kita buat penyerahan kepada penduduk Jelai yang mana untuk mencapai target kita lah sebagaimana kita bincang dengan apa ni MyTV supaya apa ni keboleh tembusan apa ni program atau TV free to air dapat dilihat ditonton oleh masyarakat setempat. Okay, amat bersyukur alhamdulillah dapat sumbangan daripada RTM pun semua, daripada IMAB sekali. Saya ucapkan terima kasih lah. Dan moga keadaannya apabila dapat kemudahan sekarang ini semua ada. Siaran ada 6 dengan cerita lah. Kira okey semua. Alhamdulillah syukur. Gembira sangat-sangat lah. Happy lah. Nak cakap pun tak tahulah. Kita rasa happy je lah tu je. Pasal nak cakap macam mana lagi pun kita tak tahu dah. Yeah. My TV. That's why kita suruh.